Hai semua, since Merdeka is just around the corner, kita nak try test how much does EE people knows about Malaysia. Jom. Stay outed in kesopanan. Kesopanan dan kesusilaan. Keluhuran perlembagaan. Kalau boom, okay. Merah mubara, semangat wajah. Budi begitu. Yes! Ah! Yes! Apakah haiwan kebangsaan negara kita? Harimau. Gaya hidup kini dah berubah. Apakah nama rasmi bendera kita? Janu Gemilang. A true Malaysian like me. Berapakah nikah lawangan merdeka yang dilawangkan oleh dia Tuzo Abdul Rahman kita? Siapa nak kena? Sepanjang event ni? Macam makan kismis, setuju? Oh my god, betul. Oh, no. Oh my god, he's right! Negara ku. Salah sebab tak berdiri, tak ada. You pun tak berdiri.